Weh, belakang, depan kau, depan kau, weh. Baka lah tembak aku, bau banget. Babi balim bom. Matilah. Dia balik embong. Kimak pun. Jaga kau, jaga kau. I'm at grid 0 4 7 0 5 1. Oh, nak buka lagi. Tiba-tiba main baraju pula. Baru kita nak letup kan. Aku rasa kita dah clear lagi, kita patut boleh rahi tak. Depan dua ni ada orang. Aku tengah ambil nafas. Ni bawah bukit dah. Dia turun. Ten o'clock, enemy medium range. Weh, ramai di depan. Tak ada. Aku tembak satu. Saya ada orang kat lu. Kena tak ni? Kacau ni? Enemy shot at 3 o'clock, 200 meters. Enemy parachute right, 200 meters. 2 o'clock, parachute medium range.
2 o'clock, enemy parachute squad. Đây là đâu đây? Đây là auto đấy mà. Ui. Lima buluh dah. Where'd I go? Look at that, yeah! Look at that, look at me, humble. Aku tak mati pun. Hahaha.